Hai semua, how are you today? Semoga anda semua sihat dan bersemangat untuk speaking di rumah. Terima kasih kerana meneruskan tontonan untuk video Basic Conversation bahagian 2 ini. Saya harap ibu bapa dan anak-anak sudah mahir mempraktikkan contoh-contoh ayat dari video pertama. Baiklah, untuk video bahagian 2 ini, kita akan fokus terhadap contoh-contoh ayat English yang biasa kita gunakan bersama anak-anak pada waktu pagi. Okey, jom kita mulakan. Sebelum memulakan ayat, seperti biasa, kita belajar dulu sedikit basic words untuk hari ini. Morning, pagi, wake up, bangun, breakfast, sarapan pagi, ready, bersedia ataupun sedia, hurry up, cepat. Contohnya, Harry, hurry up. Harry, cepat sikit. Both, kedua-duanya. Contohnya, do you want to eat apple or pancake? I want both. Saya mahu kedua-duanya. Daily morning conversation. Perbualan harian pada waktu pagi. Good morning, selamat pagi. Good morning, how are you? Selamat pagi, awak apa khabar? I'm fine, how about you? Saya khabar baik, awak pula? I'm fine too, saya pun khabar baik juga. Conversation between mom and Danny. Danny, wake up, time for school. Danny, bangun. Masa untuk sekolah. Alright, Mom. What's time now? Baiklah, Mak. Pukul berapa sekarang? It's 6 o'clock. Faster. Dah pukul 6 ni. Cepat. Get up and don't forget to tidy up your bed. Bangun dan jangan lupa kemas katil awak. Danny, go take a shower right now. Make sure brush your teeth properly. Danny, pergi mandi sekarang. Pastikan berus gigi elok-elok. Okey, Mam. Okey, Mak. Selepas mandi. Mam, I'm done. Mak, saya dah mandi. Okey, go put on your school uniform. And comb your hair neatly. Okey, pergi pakai baju sekolah dan sikat rambut awak dengan kemas. Conversation during breakfast. Perbualan semasa sarapan pagi. Wow, you look smart, Danny. Come, have some breakfast. Wah, nampak sigap, Danny. Mari sarapan dulu. Thanks, Mom. Terima kasih, Mak. What do you want to eat? Roti kaya or nasi goreng? Awak nak makan apa? Roti kaya atau nasi goreng? I think I want to eat both. Saya rasa saya nak makan kedua-duanya. Conversation between Danny and Daddy. Danny, do you want some more? Danny, awak nak tambah lagi? No, Dad, but can you pour me a cup of Milo, please? Tidak, Ayah, tapi bolehkah Ayah tolong tuangkan saya secawan Milo? Of course, sudah tentu. Baiklah, seterusnya untuk selesai makan. Contoh perbualan selepas Danny selesai makan. Mom, I'm done eating. I will help you to wash the dishes. Mak, saya sudah selesai makan. Saya akan bantu Mak cuci piring. It's okay, dear. Just leave it there. Tidak mengapa, sayang. Tinggalkan sahaja di situ. Baiklah. Untuk perkataan I'm done eating, kita boleh guna perkataan lain seperti saya sudah kenyang. Contohnya, Mom, I'm full. Mak, saya dah kenyang. Mom, I'm stuffed. Mak, saya dah kenyang. Biasanya penggunaan I'm stuffed ni digunakan untuk yang sudah terlampau kenyang. Dah tak boleh makan lagi dah.
Jadi untuk penggunaan selesai makan, kita ada option lain. Kita boleh guna I'm done eating, I'm full, I'm stuffed. Danny, hurry up. The bus is coming. Put on your shoes. Danny, cepat. Bus dah datang. Pakai kasut awak. Alright, Dad. Baiklah, Ayah. Goodbye, Danny. Take care. Selamat jalan, Danny. Jaga diri baik-baik. Baiklah, seterusnya common mistakes, kesilapan biasa. Kesilapan yang biasa digunakan semasa perbualan harian. Contohnya, wear your shoes. Biasa kita pakai kasut awak. Where's your clothes? Pakai baju awak. Where's your hat or cap? Pakai topi awak. Dan biasanya kita guna untuk nak suruh buka, kita akan cakap open your shoes, open your clothes and open your hat. Okay, penggunaan perbualan seperti ini adalah salah. Yang sebenarnya, yang sebetulnya adalah begini. Untuk ayat yang betul, kita contohnya nak suruh anak pakai kasut, kita cakap Nisa, put on your shoes. Pakai kasut awak. Nisa, pakai kasut awak. Put on your clothes. Pakai baju awak. Put on your hat or cap. Pakai topi awak. Kita guna perkataan put on. Maksudnya kita nak suruh dia pakai. Dan apabila nak suruh buka kasut, kita cakap adik, take off your shoes. Adik, buka kasut awak. Take off your clothes. Buka baju awak. Take off your hat or cap. Ataupun take off your jacket. Take off your sock. Contohnya, buka jacket, buka stocking. Kita guna perkataan take off. Baiklah, ibu bapa boleh biasakan penggunaan put on dan take off dalam perbualan harian anak-anak supaya anak-anak dapat menggunakan perkataan yang betul dan faham apa yang dituturkan. Kita guna put on dan take off. Contoh ayat-ayat perbualan lain yang kita boleh gunakan pada waktu pagi ialah Have you taken a shower? Sudahkah awak mandi? Have you tidy up your bed? Sudahkah awak kemas bilik awak? Have you done your subuh prayer? Sudahkah awak solat subuh? Can you help me to wash the dishes? Bolehkah awak membantu saya mencuci piring? Have you seen my bag? I can't find it. Awak nampak tak beg saya? Saya tak jumpa. Mom, where is my socks? Mak, di mana stokin saya? Danny, please comb your hair. Danny, tolong sikat rambut awak. Please hang up your towel there or here. Tolong sangkut tuala awak di sana ataupun di sini. I think I want to eat roti canai only. Saya rasa saya mahu makan roti canai sahaja. Thank you for watching my videos. I hope you can learn and keep practicing on English conversation at home. Don't forget to watch chapter 3 in the next video. If you like my video, please click like and subscribe button. Thank you.